Astagfirullahaladzim, Aman! Kenapa ni? Apa-apa, jatuh. Aman bertumbuk kat sekolah. Cikgu dia cakap semalam memang dia berkata dengan sekolah. Alah, boys kan, biasalah. Tapi dia tak nak cerita dengan I. Communication is a two-way street. Kalau dia ignore you, then you ignore dia balik. Wait, what? I don't think it works that way.